Yang berhormat Datuk Marcos Mojigo, Putatan. Terima kasih Datuk Tan Sri Yang Dipertua. Semasa saya walk about di Kota Kinabalu semasa Tahun Baru Cina, saya disuruh tanya soalan nombor 7. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Putatan yang mengemukakan soalan. Tan Sri Yang Dipertua, pendirian Kementerian Pendidikan Malaysia adalah kekal untuk tidak mengiktirafkan peperiksaan Unified Examination Certificate ataupun UEC. Pendirian ini adalah selaras dengan pendirian pihak Kementerian Pendidikan Tinggi dan keputusan mesyuarat Jemaah Menteri pada 6 hari bulan November 2015 yang berbunyi begini. Pada masa ini, kerajaan tidak dapat mengiktiraf UEC kerana ia tidak berasaskan kurikulum kebangsaan dan tidak menepati falsafah pendidikan negara. Ini adalah realiti yang perlu diterima kerana ia mempunyai kaitan dengan kepentingan dan kedaulatan negara. Itu petikan daripada minit mesyuarat Jemaah Menteri. Berdasarkan data enrolment Sekolah Menengah Persendirian Cina ataupun SMPC mengikut kohort seperti pada 31 Januari 2016, secara puratanya seramai 12,000 murid akan menduduki peperiksaan UEC setiap tahun di peringkat junior 3 dan senior middle 3. UEC merupakan peperiksaan yang dilaksanakan oleh Sekolah Menengah Persendirian China yang juga merupakan institusi pendidikan yang tidak dikawal oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Seperti yang kita sedia maklum, bahawa UEC merupakan peperiksaan yang dikelulakan oleh Malaysian Independent Chinese Secondary School ataupun MICSS yang tidak akur kepada dasar pendidikan kebangsaan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Tuan. Terima kasih Tan Sri Speaker. Terima kasih Datuk Menteri yang menjawab soalan yang begitu sengkat. Our country is a beautiful country, dengan izin. Our government is a beautiful government, dengan izin. Our country is perpaduan begitu harmoni. Our government begitu harmoni dengan penyertaan semua bangsa. Beautiful. Adakah negara-negara jiran kita seperti di Filipina, di Indonesia, di Thailand, ada sekolah jenis kebangsaan Cina? Ada sekolah jenis kebangsaan Tamil? Tidak ada. Jadi kekalkan kebahagiaan kita dengan beautiful country, dengan izin Tan Sri. Jadi soal yang saya nak antarkan, jangan kita langsung menolak idea ini, yang mana Yang Berhormat Air Hitam pernah ditonjolkan satu ketika beberapa tahun yang lalu. Jadi soal yang ditanya oleh masyarakat-masyarakat yang tertentu untuk soal ini, adakah ke pihak kementerian berdialog dengan yang mengerti fahaman dengan nasionalisme negara kita? Jadi kalau kita, kalau hendak kerajaan atau kementerian itu meluhkan dasar education policy kita dalam negara kita ini, adakah yang pemohon ini bersetuju, terutama sekali UEC ini memerlukan kredit dalam bahasa Melayu? Kalau itu sebagai negara yang nasionalistik, narisilisme, maka kenapa kita tidak dapat berdialog dengan mereka selain daripada menolak-tolak itu saja? Saya minta penjelasan dari Perdana Menteri kalau ada ini dalam fikiran kementerian untuk berdialog dengan stakeholders. Terima kasih Yang Berhormat Putatan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Perbincangan kita sentiasa adakan. Pihak Kementerian Pendidikan Malaysia
Walau apa pun tajuk-tajuk ataupun topik-topik baru yang diperbincangkan sebelum pelaksanaannya, kita akan adakan perbincangan dengan stakeholders. Dan kita tidak pernah menutup pintu perbincangan dengan mana-mana organisasi. Kerana harapan kita dan juga harapan semua organisasi ialah untuk melihat mutu pendidikan negara bertambah baik. Dan kita terima. Dan kita, seperti mana yang Muhammad Putatan katakan sebentar tadi, kita sedia menerima dialog dan juga cadangan-cadangan. Untuk maklumat, Ali yang berhormat, ya, Putatan, sekolah-sekolah menengah persendirian Cina ni, dia ada mula dari peralihan junior 1, junior 2, junior 3, senior 1, senior 2, senior 3 dengan izin. Seramai tingkatan 5, pelajar-pelajar tingkatan 5 di sekolah kerajaan, dia sama dengan senior 2 tingkatan 5 di sekolah-sekolah UEC ini. Dan daripada 11,332 pelajar-pelajar yang menduduki peperiksaan senior 2 UEC, hampir 3,000 pelajar yang menduduki peperiksaan UEC ini juga menduduki peperiksaan SPM. Dan sekiranya mereka berjaya, mereka boleh meneruskan pendidikan mereka dalam mana-mana institusi pendidikan awam. IPG, IPTA, dibenarkan. Maka ruangnya ada. 3,000 pelajar daripada 11,000 pelajar yang menduduki sistem UEC, yang menduduki peperiksaan SPM, sekiranya mereka berjaya, mereka boleh meneruskan perjalanan mereka. Itu hal tuju. Dan kita masih bersedia berbincang bagaimana kita dapat bekerjasama. Itu kerana matlamat kita ialah memastikan dasar dan juga masa depan pendidikan negara ini diterima baik oleh semua rakyat Malaysia. Itu yang penting. Terima kasih, Mohd Putatan. Terima kasih, Tan Sri. Ben Maru. Terima kasih, Tan Sri Speaker. Terima kasih, Menteri. Menteri, saya minta penjelasan sikit sebab saya rasa khuatir terhadap pendirian kerajaan, kerana kalau kerajaan menolak pelajar-pelajar UEC ini, yang menjadi yang benefit daripada itu adalah negara-negara lain seperti Singapura, seperti Amerika Syarikat, seperti di UK dan juga di Hong Kong dan sebagainya. Sebab saya pernah bekerja di US dan di kawan-kawan saya di US, ramai antara mereka adalah top engineers yang begitu berjaya, dan mereka adalah graduan-graduan UEC. Apabila tanya mereka nak balik ke Malaysia ke atau tidak, mereka kata tak ada peluang kerana tidak direcognize. Jadi ini adalah masalah brain drain. Mereka adalah pelajar-pelajar yang pintar, pelajar-pelajar yang qualified, tetapi tak ada peluang-peluang di Malaysia. Jadi mereka settle lah jadi citizen atau jadi PR di negara-negara lain. Ini ada satu kerugian kepada negara. Dan apabila menteri kata UEC ini tidak berpatuh kepada dasar-dasar kerajaan, tetapi saya pun nak tanya juga, A level atau O level pun tidak mematuhi dasar-dasar kerajaan. Dasar pendidikan negara. Tetapi local university pun ambil orang-orang daripada Arab, daripada Indonesia, daripada China, daripada luar negara. Mereka pun boleh masuk universiti tempatan. Jadi ini adalah satu ketidakadilan di mana rakyat tempatan tidak mempunyai peluang masuk universiti tempatan, tetapi rakyat luar negara boleh masuk. Jadi saya minta penjelasan daripada menteri. How do you reconcile this? Okay? Perlu ada satu roadmap untuk supaya UEC ini direcognize. Kalau tidak, rugilah adalah negara. What is the roadmap from the government? What is the concession yang kerajaan boleh terima UEC ini? Sedikitlah. What is the roadmap? What is the plan? What is the concession yang kerajaan sanggup untuk terima UEC? Terima kasih. Terima kasih, Muhammad Bayang Baru. Terima kasih, Tan Sri Tua. Yang Muhammad Bayang Baru tidak harus khuatir. Kerana Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa akan beri keutamaan kepada pelajar-pelajar negara kita. Seperti mana yang saya kata tadi kepada Yang Berhormat Putatan. Yang Berhormat, kita tidak pernah mengatakan pelajar-pelajar UEC ini tidak diberi peluang langsung untuk memasuki sistem pendidikan negara. Tak pernah. Malah ada ruang. Seperti mana yang saya kata tadi, 11,332 pelajar senior 2 ataupun tingkatan persamaan SPM
3,000 pelajar menduduki peperiksaan SPM. 11,000 pun boleh menduduki peperiksaan SPM. Tapi itu pilihan mereka. Kita mengalu-alukan mereka menduduki peperiksaan SPM. Benar, ada pelajar-pelajar antarabangsa belajar di universiti-universiti negara kita. Kita harus ambil maklum. MQA akan membuat penyetaraan keperluan kelayakan mereka untuk memasuki kursus-kursus yang tertentu dalam IPTA-IPTA berkenaan. Dan mereka akan membuat keputusan yang mana mereka boleh ambil kira dan tidak boleh ambil kira. Sama. Tetapi yang pentingnya sebagai rakyat Malaysia, kita ada syarat-syaratnya. Untuk maklumat yang berhormat, daripada 2.2 juta pelajar yang belajar aliran perdana sekolah menengah, 2.22,220,679 pelajar-pelajar yang belajar di arus perdana sehingga 31 Januari 2016, 82,000 pelajar sahaja belajar di UEC. 3.7%. Maka aliran perdana ini memberi ruang yang besar kepada semua rakyat Malaysia. Itu harapan kita. Dan kita sedia berunding. Dan perundingan ini pernah diadakan, akan terus diadakan. Bagaimana kita dapat bekerjasama? Kerana sudah ada laluan-laluan untuk kita bekerjasama. Tak pernah kita tutup pintu bekerjasama, mendengar pandangan. Itu cara kita. Dan kita terus membuka pintu untuk tengok bagaimana kita dapat menyelaraskan perkara ini. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Tuan Sri Ketua.